guys, oh belum menengah pagar lagi. Kita kat Seremban guys, Seremban. Seremban, layan jauh Seremban lah kita. Dah mana ni? Kat sini ke? Job kita dekat sini, job cacing-cacing ke lah. Lepas draw daripada Putrajaya ke Seremban ni. Huh, boleh tahan. Boleh tahan. Apa yang ada kita layan lah guys. Nak berkira-kira nak patah balik jalan tengah jam. Dekat highway tadi pun teruk jam dia. Tak tanya dia tunggu dekat mana kan. Dia orang parking ke apa? Okay, tengah cari, tengah nak cari. Kan dah sampai. Hai. Sudah lebat. Oh, kenapa masa? Selalu dah pun naik motor ke apa? Tak, kereta masuk wak ni. Masuk wak, usah. Okay. Insurance. So, naik motor lah dengan husband. Oh, so husband tak sebab hujan lah. Yalah, yalah, yalah. Bahaya. Bahaya kan, licin jalan kan. Betul, betul. Benda-benda apa, in-driver ni tak ambil ke? In-driver? Are you booking berapa lama pakai in-driver? Entahlah, saya dah pakai. Lepas tu macam malam nak panggil. tak ada driver ke? Ada? Entahlah, dia macam, tak tahulah, dia macam berpusing dekat saya punya handphone. Tak ada dapat respon. Tak ada respon driver. Tak ada juga. Sebab dia kalau macam in-driver, apps tu dia tak pakai macam Grab, dia auto accept tau. Dia tak ada manual accept. Kalau auto accept ni ada driver terdekat, dia turut dapat. Turut dapat kan. Kalau macam yang in driver, dia manual accept. Jadi kalau driver tu tak nak, biarlah job tu tergantung macam tu lah. Tak ada siapa ambil, macam tu lah mungkin. Dia macam tu, dia beza dia Grab dengan apps lain dia macam tu. Lepas tu saya dah malah lah apa-apa yang orang nak offer. Macam tak jumpa. Kan, yeah. Macam tak boleh layan. Macam tu saya ambil taksi. Taksi lebih kurang harga je. Macam saya ni RM10 kan. Tambah lagi RM2 je. Saya naik malam pukul 8 RM1 je. Lagi tambah RM2 je. Kalau macam dekat Seremban ni Grab senang dapat ya? Kalau Grab lah, apps senang lah. Kalau macam apps lain dia kurang sikit. Maxim dengan Indra tu tak dapat. Susah. Saya langsung lah, saya dah tak ada ambil. You know. Payah betul dulu ni. Kadang-kadang yang driver Grab, dia juga run apps yang in-driver ke Maxim. Kadang-kadang dia orang pilih job macam in-driver dengan Maxim, dia tak ada auto accept. Jadi tak boleh, dia boleh cancel ataupun dia nak ambil ke tak nak ke, dia boleh ikut dia lah. Jadi kebanyakan tu jadi macam backup job lah. Ada, okay, job Grab tak ada, okay dia ambil job ni, macam tu lah. Orang sini ke? Saya KL. Jauhnya datang. Saya daripada Putrajaya tadi, hantar ke Seremban tadi. Putrajaya hantar ke Seremban. Saya simpan satu Depan lagi. Depan lagi. Okay, terima kasih. Okay, bye. Okay, hati-hati hujan, licin. Itu lah guys. Macam-macam guys. Layan ni. Dekat Nogori 9 kita. Mesra, ramah. Kita layan je lah guys.
Oh, ada job. Boleh tahan dekat dekat Negeri Sembilan ni. Ada job baru masuk, guys. RM16. Oh, jangan dia cancel tu dah. Salah mana jalan keluar dia. Okeylah, guys. Check it out, guys.